Dan juga perjumpaan akhir tahun bagi Taska Darun Na'im. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada MC kita pada hari ini, Puan Mariana binti Makya. Yang saya hormati di jemputan, Puan Nurus Halina binti Yahya, iaitu pengarah unit swasta Jabatan Pelajaran Negeri Kelantan, Encik Wan Muhammad Hasrosani bin Wan Hamzah, Pegawai Kebajikan Masyarakat Negeri Kelantan yang saya kasihi, ibu bapa yang turut hadir dan sama-sama meluangkan masa. Ayah pelajar tersebut diminta tampil ke pintu utama di sebelah.
Thank you.